bersama dengan saya petang ni adalah Dr. Hisham Shah dan Datuk Dr. Nohayati Rusli. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan pada hari ini bilangan kes sembuh daripada jangkitan COVID-19 adalah melebihi jumlah kes baru harian, iaitu sebanyak 1,148 kes. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes sembuh sepenuhnya daripada COVID-19 adalah 50,204 kes, iaitu bersama dengan 81.2% daripada jumlah keseluruhan kes. Pada hari ini, 27 November 2020, negara kita telah merekodkan kes harian baru sebanyak 1,109 kes. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 61,861 kes. Manakala jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan COVID-19 pula adalah sebanyak 11,307 kes. Daripada jumlah kes baru berkenaan, terdapat 10 kes import yang mendapat jangkitan dari luar negara dan 1,099 kes adalah merupakan penurunan COVID-19 dalam negara. Negeri Sabah hari ini masih melaporkan kes harian tertinggi, iaitu sebanyak 441 kes bersamaan dengan 39.8%, di mana 346 kes iaitu 78.5% daripada kes-kes dikesan di negeri Sabah adalah hasil saringan kluster-kluster dan kontak rapat kes positif yang giat dijalankan di lapangan. Ini diikuti oleh negeri Selangor sebanyak 175 kes iaitu bersama dengan 15.8% dan negeri Sembilan sebanyak 167 kes iaitu bersama dengan 15.1%. Kalau kita gabungkan kes-kes di Lebah Kelang iaitu negeri Selangor, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya serta negeri Sembilan, jumlah kes adalah 496 iaitu lebih daripada negeri Sabah. Sebanyak 25 kes iaitu 2.3% yang dilaporkan pula adalah berkaitan dengan kluster-kluster di penjara yang membabitkan kluster tembok 9 kes, kluster penjara Sandakan 6 kes, kluster Bakti 4 kes, kluster Rumah Merah 4 kes dan kluster penjara Reman di Pulau Pinang 2 kes. Perincian penuh jumlah kes mengikut negeri adalah seperti di laporan 1 dan 2 yang disertakan bersama dengan kenyataan median. Sehingga kini terdapat 113 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi, di mana 41 kes memerlukan bantuan pernafasan. Duka cita dimaklumkan terdapat pertambahan 2 kes kematian COVID-19 pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kes kumulatif kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 350 kes bersama dengan 0.57% daripada jumlah keseluruhan kes. Ringkasan kes kematian hari ini adalah seperti berikut, iaitu kes kematian 349, kes nombor 60,141, seorang lelaki bukan warga negara dari Sabah, berumur 47 tahun, mempunyai latar belakang penyakit jantung. Beliau meninggal di Hospital Sempurna. Kes kematian 350 iaitu kes nombor 60,647, seorang lelaki bukan warga negara dari Labuan, berumur 64 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit stroke. Beliau meninggal di Hospital Labuan. Kementerian Kesihatan mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka. Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan terdapat 4 kluster baru yang telah dikenal pasti pada hari ini, iaitu kluster yang pertama, kluster Jalan Tuaran. Kluster ini melibatkan daerah Kota Kinabalu, Penampang dan Tuaran di negeri Sabah. Kes-kes bagi kluster ini dilaporkan positif COVID-19 pada 27 November hasil saringan di tempat kerja. Sehingga 27 November 2020, sejumlah 86 individu telah disaring, di mana 43 individu telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster yang kedua adalah kluster Jalan Haruan. Kluster ini melibatkan daerah Seremban di Negeri Sembilan. Kes-kes awal dalam kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 pada 26 November hasil saringan pekerja-pekerja di sebuah kilang. Sehingga 27 November, sejumlah 300 individu telah disaring, di mana 118 kes telah dikesan positif dalam kluster ini. Ini melibatkan 10 kes warga negara dan 108 kes bukan warga negara. Kluster yang ketiga ialah kluster tapak bena Putih Lama.
Kluster ini melibatkan daerah lembah pantai di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kes-kes dalam kluster ini telah dilaporkan positif sejak 26 November 2020 melalui saringan bersasar ke atas pekerja-pekerja di sebuah tapak pembinaan. Sehingga 27 November, sejumlah 820 individu telah disaring, di mana 139 kes telah dikesan positif. Kluster yang terakhir adalah kluster beringin. Kluster ini melibatkan daerah Timur Laut, Barat Daya, seberang perai selatan dan seberang perai tengah di negeri Pulau Pinang. Kes-kes dalam kluster ini merupakan kes-kes iaitu pekerja-pekerja di 2 buah kilang di Pulau Pinang. Kes indeks iaitu kes ke 51,576 telah dilaporkan positif pada 19 November 2020 melalui saringan individu bergejala. Sehingga 27 November, sejumlah 3,116 individu telah disaring, di mana 37 kes dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kementerian Kesihatan ingin menasihati orang ramai agar terus patuhi saranan serta nasihat-nasihat kesihatan yang sering ditekankan, iaitu elakkan 3S, elakkan kawasan yang sesak, kawasan yang sempit dan elakkan sembang dengan jarak yang dekat. Amalkan 3W, iaitu amalkan wash, wear dan warn. Patuhilah kepada SOP sebagai norma baru. Kementerian akan terus memantau perkembangan kejadian jangkitan dalam negara dan juga luar negara melalui maklumat yang diperolehi dari pihak WHO. Orang awam akan sentiasa dimaklumkan sebarang perkembangan terkini dan kementerian akan memastikan langkah pencegahan dan kawalan dilaksanakan secara berterusan. Seterusnya kita perhatikan iaitu model iaitu COVID-19 yang diperhatikan seharian dan juga ramalan kes COVID-19 dari 12 September hingga 30 November 2020. Kita lihat pada 24 Oktober kita ada lonjakan kes 24 Oktober, 26 Oktober dan juga kita lihat 6 November 2020. Ini adalah kerana saringan bersasar kita di penjara Kepayan di Kota Kinabalu dan juga pusat tahanan sementara di Tawau. Dan juga kita lihat pada 23 November dan juga 24 November kita ada lonjakan kes secara mendadak, iaitu pada 23 November lonjakan kes kepada 1,884 kes dan pada 24 November kes yang tertinggi yang pernah dicatatkan ialah 2,188 kes. Ini adalah kerana iaitu saringan bersasar, ujian bersasar ke atas kluster teratai dan kita mendapati kes-kes yang positif dan telah pun diasingkan, dimasukkan ke hospital dan jadi kita lihat hanya 2 hari ada lonjakan kes mendadak tapi kes menurun. Semalam kita mendapati kita ada 935 kes. Kalau kita lihat pada 935 kes, kalau kita lihat keboleh jangkitan 0.9 sepatutnya jangkaan kes adalah 871 dan kalau keboleh jangkitan adalah 1.1 jangkaan kita ialah 1,375 kes. Pada hari ini kita ada 1,109 kes, iaitu jangkaan kita di antara keboleh jangkitan 1.1 dengan 0.9. Jadi anggaran kita lebih kurang keboleh jangkitan adalah kadar keboleh jangkitan adalah 1. Seterusnya kita perhatikan laporan penggembara dan pemerhatian tetap yang pulang daripada luar negara dan dikesan positif dari 3 April hingga 27 November 2020 adalah sejumlah 1,317 kes. Pada hari ini ada 10 kes import telah dilaporkan, iaitu 2 kes daripada Emirates Arab Bersatu, 3 kes pulang daripada negara India dan masing-masing 1 kes pulang daripada Indonesia, Mesir, Singapura, Turki dan juga negara Iraq. Setakat 27 November 2020, sejumlah 349 kluster telah pun dilaporkan dan 173 kluster telah pun tamat tempoh pemantauan dan pengawasan untuk 28 hari, termasuk 1 kluster pada hari ini, iaitu kluster Omadal yang melibatkan 35 kes, iaitu 1 warga negara dan 34 bukan warga negara di sempurna Sabah dan tiada kes kematian dilaporkan untuk kluster Omadal. Seterusnya
Laporan kluster COVID-19 yang aktif di Malaysia sehingga 27 November 2020 adalah sejumlah 176 kluster, termasuk 4 kluster baru pada hari ini. Daripada 176 kluster aktif, 47 kluster ada pertambahan kes baru dan 129 kluster tiada pertambahan kes pada hari ini. Yang kita mulakan dengan kluster yang pertama ialah tapak bena putih lama, iaitu kluster baru di lembah pantai wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Ada pertambahan kes 118 menjadikan jumlah kes 139. Individu disaring ialah 820. Kluster baru Jalan Haruan di Seremban Negeri Sembilan ada pertambahan 116 kes menjadikan jumlah kes 118 dan jumlah disaring 300. Seterusnya ialah kluster Jalan Tuaran, iaitu kluster baru di Sabah. Ada pertambahan kes 43 dan jumlah yang disaring setakat ini ialah 86. Kluster Cegas masih ada pertambahan 42 kes, jumlah kes ialah 1,442 dan jumlah yang disaring untuk kluster Cegas ialah 5,335. Dimaklumkan juga kluster Teratai masih ada pertambahan 31 kes. Jumlah yang disaring setakat ini ialah 4,120. Jumlah kes yang positif setakat ini ialah 4,124. Jumlah yang disaring setakat ini ialah 6,553. Kluster Dama Laut ada pertambahan 27 kes, jumlah kes 40, jumlah disaring 708. Kluster Batu Tujuh di Johor ada pertambahan 19 kes, jumlah kes 57, jumlah disaring 672. Kluster Sutera ada tambahan 18 kes, jumlah kes adalah 70, jumlah disaring 274. Kluster Beringin ada pertambahan 18 kes, jumlah kes 37, jumlah yang disaring 3,116. Kluster Hentian masih ada pertambahan 17 kes, jumlah kes ialah 1,120, jumlah disaring setakat ini ialah 10,571. Kluster Bayam Indah di Kedah ada pertambahan 16 kes, jumlah kes 101 dan yang disaring ialah 565. Kluster Jaya masih ada pertambahan 14 kes, jumlah kes 132, jumlah disaring 659. Kluster Enggor di Perak ada pertambahan 12 kes menjadikan jumlah kes 125. Jumlah yang disaring setakat ini ialah 1,450. Kluster Pengkalan Barat juga di Perak dan Pulau Pinang ada pertambahan 12 kes, jumlah kes 106 dan yang disaring 988. Kluster Buntar masih ada pertambahan 11 kes, jumlah kes adalah 227, jumlah disaring setakat ini ialah 2,788. Kluster-kluster seterusnya iaitu sehingga ke 47 boleh dirujuk dalam lampiran kenyataan media ini. Jadi seterusnya saya hari ini dapat kita simpulkan kita ada 1,109 kes yang telah dilaporkan dan dengan 4 kluster baru dan 1 kluster tamat dan 2 kluster yang telah melibatkan kematian. Dan saya buka kepada sebarang pertanyaan. Silakan. Tan Sri, boleh komen mengenai pengumuman Perdana Menteri tentang Malaysia akan dapat bekalan 12.8 juta dos vaksin COVID-19 daripada Pfizer tahun depan. Ini bagi menampung keperluan 20% atau 64 juta rakyat negara ini. Dan satu lagi, boleh Tan Sri komen mengenai komitmen yang telah diberikan kerajaan China yang menyenaraikan Malaysia sebagai negara penerima utama vaksin COVID-19 yang sedang dibangunkan negara itu. Terima kasih. Jadi pada hari ini Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah pun mengumumkan iaitu untuk kita mendapat vaksin. Dan kalau kita lihat sekarang ni ada 2 sudut yang kita lihat untuk perkembangan vaksin terkini. Yang pertama dari segi teknikal, kita kena lihat kepada keberkesanan dan juga keselamatan vaksin. Dan setakat ini walaupun perbincangan telah diadakan, perbincangan awal telah diadakan dengan 10 pengeluar vaksin yang telah menjalankan kajian iaitu fasa 3, tapi setakat ini kita masih belum lagi mendapat laporan daripada kajian tersebut. Hanya yang kita dapat ialah daripada akhbar-akhbar dan siaran media mengenai kejayaan
bahan dan sebagainya. Jadi kita masih menunggu dari segi teknikal, dan vaksin tersebut perlu didaftarkan. Jadi yang pertama ada 5 perkara yang kita kena lihat. Pertama, vaksin tersebut kena didaftarkan sama ada dengan FDA, European Medical Medicine Agency ataupun dengan MPRA. Jadi kita dalam pendaftaran ada proses yang kita kena patuhi dan jangka masa yang telah kita kenal pasti, dan juga melihat kepada keselamatan dan juga kesan samping daripada vaksin. Setakat ni dalam 12 vaksin yang telah dikaji dalam fasa klinikal ketiga, jadi melibatkan hampir 500,000 individu. Tetapi kita perlu melihat pada data-data tersebut. Setakat ni kita tak ada data. Yang pertama, pendaftaran. Yang kedua yang apa kita laksanakan ialah kita lihat pada pengalaman kita semasa gelombang kedua. Apabila ada peningkatan kes iaitu perolehan ataupun pembekalan. Jadi banyak negara yang merebut untuk mendapatkan vaksin ataupun PPE dan sebagainya. Jadi kita dah mulakan iaitu perbincangan untuk memperolehan pembekalan vaksin kepada negara kita. Jadi pada 22 hari bulan kita telah pun tandatangani iaitu perjanjian dengan COVAX Facilities yang kita lihat secara keupayaan kita, kesamaan kita dalam COVAX Facilities ini untuk perolehi vaksin daripada negara-negara yang telah bersatu di bawah payung WHO. Yang kedua, kita menggunakan strategi lain iaitu kita memperolehi vaksin perbincangan dengan negara-negara lain, contohnya dengan syarikat dan juga dengan negara China. Jadi perbincangan kita menggunakan strategi multi-prong. Jadi akhirnya kita dapat bukan hanya dengan satu kaedah tetapi pelbagai kaedah yang diguna pakai untuk kita memperolehi vaksin. Dan setakat ni dalam 24 hari bulan kita juga telah tandatangani iaitu perjanjian dengan Pfizer dan juga ada perbincangan dan juga melihat kepada logistik dan juga dengan kos dan juga perjanjian iaitu untuk pembekalan vaksin tersebut. Jadi yang tu kita telah laksanakan. Apa yang pasti, walaupun perjanjian tu ada, tetapi vaksin tersebut mesti, iaitu caveat dia ialah mesti diluluskan oleh FDA dan juga MPRA, iaitu melihat kepada keberkesanan dan juga keselamatan. Perkara yang pertama, pendaftaran. Yang kedua, pembekalan. Dan apabila kita mendapat vaksin, iaitu sekarang ini dijanjikan 12.8 juta dos yang boleh meliputi 20% daripada penduduk di Malaysia, iaitu 20% dalam 4.4 juta penduduk Malaysia, iaitu 20% daripada penduduk Malaysia. Jadi kita harap kita akan melihat pada pemberian, keutamaan vaksin akan diberikan pada golongan tertentu yang berisiko tinggi. Contohnya yang pertama ialah petugas kesihatan, petugas barisan hadapan yang warga emas dan sebagainya. Jadi kita akan kenal pasti iaitu 6.4 juta penduduk Malaysia yang telah dikenal pasti kita akan memberikan vaksin tersebut. Yang keempat yang kalau kita kena lihat ialah pemantauan, iaitu pemantauan dari segi kesan samping dan kalau kita telah beri vaksin dan apa-apa isu yang timbul daripada pemberian vaksin tersebut. Dan yang kelima, kita melihat kepada penilaian keberkesanan vaksin tersebut untuk mencapai herd immunity. Nah, ini yang kita kena lihat keseluruhan konsep menjalankan. Jadi bukan hanya kita lihat pada pendaftaran tetapi kita lihat kepada pembekalan. Jadi pembekalan bukan hanya satu sumber tetapi pelbagai sumber. Yang ketiga, lihat kepada pemberian iaitu vaksin, siapa yang keutamaan diberikan dan sasaran kita ialah untuk mencapai imuniti kelompok, iaitu kalau kita boleh mencapai 70% daripada penduduk yang telah divaksin, jadi 30% mungkin akan dilindungi. Itu yang konsep yang kita pakai, iaitu imuniti kelompok. Yang keempat, kita kena lihat kepada pemantauan, iaitu pemantauan berkala yang vaksin yang kita gunakan, apa dia kesan samping yang minor ataupun kesan samping yang major. Yang kita kena selalu melihat pada keselamatan vaksin. Dan yang terakhir ialah penilaian keseluruhan, iaitu vaksin yang kita berikan kepada penduduk rakyat Malaysia yang atau melihat kepada keberkesanan, kesan samping sama ada kita mencapai objektif kita, iaitu
untuk mencapai immunity kelompok. Jadi ini yang telah kita laksanakan. Jadi apa yang kita laksanakan awal iaitu perbincangan dengan setiap negara, dan juga kita juga masuk pada perjanjian COVAX facilities, dan juga kita berbincang dengan syarikat-syarikat yang pengeluar vaksin tersebut. Inilah keseluruhan konsep yang kita guna pakai supaya kita tidak ketinggalan. Walaupun kalau kita dah contohnya dah didaftarkan di FDA, tetapi apabila didaftarkan FDA, mungkin permintaan untuk vaksin tersebut meningkat. Jadi meningkat, kita juga mungkin akan ketinggalan kalau kita tak mulakan proaktif dan preemptif dari segi mendapatkan vaksin tersebut. Jadi perkara ini telah dilaksanakan dan jawatan kuasa pun telah ditubuhkan. Tetapi apapun, caveat ialah vaksin itu kena berkesan dan selamat diguna pakai. Jadi itu kena lihat pada pendaftaran oleh FDA dan juga di NPRA. Okay. Good evening, Datuk. I have just one question on the vaccine before I get into my other questions. We know the Pfizer vaccine needs storage conditions of -70 degrees. So just wondering what kind of investment into infrastructure is the ministry going to make into ensuring that transport, that the vaccine is able to be transported and delivered at the original condition. So that's my first question on the vaccine. Maybe that one first. Okay, when you look into the vaccine in terms of supply, so the negotiation has been done with the company. We are looking at logistic as well as the cost. So when the negotiation is not only purchasing of the vaccine, but also in terms of transport, logistic, in storage, etc. Because you need ultra cold chain, actually, for example. So it is inclusive in terms of the negotiation with the company. So I think that's what has been done, and I think we need to look into the negotiation between the two companies, and then the terms of reference and etc. So that's been done, and then we hope that we can actually procure. But the most important is that they need to register with FDA first. If, for example, the Pfizer fails to be register under the FDA, then the whole deal will be fall apart. So I think this is why we need to really balance up in terms of how we procure the vaccine. Just a follow-up. Does it mean that the perjanjian, the agreement, so is Pfizer going to be providing the storage conditions? Is that what it is? We discuss in details in terms of every step, the logistic part as well as the cost. So it's actually a conclusive in terms of more comprehensive discussion in terms of the whole supply chain, from the production until delivery, door to door, for example. So that's what we have been discussing. Okay, thank you. I'll just get to the two questions on Top Glove. The first one is today KKM had a meeting with Top Glove, I believe. Just wondering if what happened in the discussions, what was decided, and if is it true that some of the workers who are waiting for their test results or have still under quarantine, is it true that they can actually go back to work, and is that actually safe? Just wondering about that. And the second question on Top Glove is there has been some concern about the gloves that they actually produce. Is there any health risk or infection risk in the products produced at a factory, at a facility where some of the workers are actually infected? Just wondering if KKM has done any studies on that, and if there's any results. Thank you. Thank you very much. So I answer your third question first. So far, there's no reports of infection from the gloves. So the gloves goes through a certain processes, and we have seen there's no other reports been documented in terms of infection. Second is the workers. Those positive cases will be isolated in the hospital and they'll be treated. But those negative but have exposed to a positive patient will be quarantined. So we already identified the place of quarantine, etc. They will be quarantined for 14 days. And yesterday is the first batch of those who have completed day 13. They have been tested. So if they are negative, then today we will discharge them. So they have to go through 14 days of quarantine.
And the last is regards to the discussion. Obviously, we look into not only for the company but other companies as well, looking into the welfare, the health issues, and the safety issues of the workers. So we are discussing using two acts, for example, Act 446, looking into their accommodation, their welfare, and the health. And we are also using Act 342 to look into the environment, look into the transmission of the infection among the foreign workers. So we are discussing in details in terms of the providing a safe environment for the foreign workers in our country. So I think that's even during the second wave we have discussed about this issue with regards to the illegal and also the legal. So now we are looking at legal foreign workers, and we need to provide a conducive environment for them. And it's actually a win-win, a sustainability for the company, because without the workers, then the company will have issues. And today, certainly those who do not comply to the Act 446 and also the Act 342, you can see multiple issues they have to deal with. And that also will jeopardize their operation and also production in their company. So I think this is something that we need to re-look back again, how to provide a conducive environment for the workers. Tan Sri, follow up mengenai perolehan vaksin. Tadi Perdana Menteri ada memaklumkan bahawa 12.8 juta vaksin yang akan Malaysia terima secara berperingkat tahun depan tidak membabitkan imunisasi untuk kanak-kanak sekolah juga, kanak-kanak sekolah. Adakah vaksin tersebut hanya boleh digunakan untuk had umur tertentu? Dan kedua, PM juga maklumkan bahawa 82% rakyat Malaysia sedia untuk menerima vaksin, namun vaksin yang akan diperoleh Malaysia hanya mampu untuk menampung imunisasi 30% rakyat Malaysia. Apakah langkah yang akan diambil oleh KKM untuk pastikan akses kepada vaksin mampu untuk diterima permintaan rakyat Malaysia, penuhi permintaan? Okay, terima kasih. Kalau kita lihat perolehan ataupun pembekalan vaksin ni, jadi secara berperingkat. Jadi mungkin kita akan melihat pada jangka masa setahun ataupun 2 tahun sebelum kita dapat perolehi vaksin tersebut. Tapi dalam perjanjian kita iaitu 20%, iaitu kita ada 12.8 juta dos yang telah dibincangkan, dan yang dos ni akan kita guna pakai untuk melihat kepada penduduk 6.4 juta, iaitu lebih kurang 20% daripada penduduk. Jadi pada peringkat permulaan, kalau 20% penduduk iaitu 6.4 juta, siapa yang kita nak berikan vaksin tersebut? Ini yang kita kata ada 5P tadi. Pendaftaran yang paling penting, yang pendaftaran keselamatan. Yang kedua yang melihat pembekalan. Jadi ini pembekalan kita libatkan melihat kepada logistik, melihat kepada kos dan sebagainya. Jadi pada door to door dan bagaimana kita boleh bekalkan vaksin kepada negara kita dan juga kepada pemberian vaksin tersebut. Yang ketiga. Keempat ialah kita kena lihat kepada pemantauan. Apabila kita dah berikan vaksin tersebut kepada 6.4 juta contohnya, kita kena lihat kesan samping dan juga adverse reaction dan sebagainya. Ini kita kena lihat pada pemantauan vaksin. Kelima ialah kita kena lihat kepada penilaian keseluruhan vaksinasi. Jadi setakat ni kalau kita lihat di imunisasi yang kita berikan ialah 11 imunisasi, iaitu termasuk pneumococcal dan juga satu di negeri Sarawak iaitu Japanese Encephalitis JE untuk vaksinasi kat situ. Dan juga sekarang ni majoriti yang vaksin kita juga akan melihat kepada indikasi yang telah diguna pakai dan juga telah diguna dalam kajian penyidikan tersebut pada umur peringkat umur contohnya. Jadi setakat ni majoriti adalah lebih pada 18 tahun. Kalau untuk kanak-kanak 12 tahun, kita kalau ada data yang cukup, kita akan lihat pada data. Tapi sekarang ni kita dimaklumkan kebanyakan vaksin hanya tak banyak vaksin yang menjalankan kajian di bawah 18 tahun. Jadi kalau kita akan mengikut iaitu indikasi yang telah diberikan oleh vaksin syarikat tersebut. Jadi kumpulan kajian yang telah dijalankan dan sebagainya. Ini adalah penting untuk kita pastikan kalau keselamatan vaksin tersebut, sebab
kalau kita gunakan peringkat awal, contoh usia kurang pada 12 tahun, kalau tak ada kajian, jadi kita bimbang penggunaan vaksin tersebut, kesan samping dan juga. Jadi yang kita akan gunakan ialah pada mereka yang berumur 18 tahun ke atas. Lagipun vaksin yang kita ada terhad, iaitu untuk 6.4 juta. Dan kalau kita gunakan 6.4 juta penduduk, siapa yang kita akan berikan keutamaan? Jadi yang paling tinggi ialah keutamaan yang diberikan ialah untuk petugas kesihatan dan juga frontliners kita lah. Itu yang kita akan kena pasti. Dan kumpulan rentan, iaitu risiko yang tinggi, contoh warga emas dan sebagainya, mereka yang menerima immunity ataupun immunity yang rendah, jadi kita kena utamakan mereka. Jadi inilah kita tengah lihat konsep keseluruhan bagaimana kita kena mengurus vaksin kalau kita dah perolehi vaksin tersebut. Tapi apapun yang paling penting setakat ini, walaupun kita ada 12 vaksin pada peringkat penyidikan fasa 3 klinikal, tetapi satu pun belum keluarkan, iaitu laporan lengkap mengenai vaksin tersebut. Apa yang kita dengar ialah di media, laporan di media dan juga media sosial mengatakan keberkesanan dan sebagainya, tapi kita kena lihat laporan. Jadi bila kita lihat laporan, kita akan menubuhkan satu jawatan kuasa untuk melihat keberkesanan, kesan samping dan sebagainya. Ini yang penting sebelum kita dapat daftarkan. Kalau vaksin tersebut tak dapat didaftarkan, mungkin ada isu-isu keselamatan dan sebagainya, maka kita tak pakai vaksin tersebut. Yeah, good evening, Datuk Seri. Before my question, I'd like to confirm one data related to the top glove. Firstly, there is totally in the Lotus cluster. By yesterday, there are about 6,500 people be tested and confirmed 4,000 plus. I just want to know, the top glove has totally 21,000 staff, and how many top glove staff has been tested, be confirmed cases and be quarantined or will be quarantined? Thank you. Thank you very much. So you look into the top glove, the company, the cluster Teratai. At the moment, yesterday we have 31 cases, positive cases. So to add on 4,124, and we have done this test for 6,553. So in the location in Selangor, we were informed about 11,215 individuals need to be tested. But Top Glove the company is not only in Selangor but also in other states as well. So our target is to screen everyone in the high risk group, and then and hopefully that is we also encourage all today, for example, all the 4 clusters you have been reported, they are all from the workplace. So I think the workplace testing is necessary, and we need to test them periodically. So I think this is inclusive of the cluster Teratai today. So this is what we are doing. So it gives us another week or so. So in stages that we screen them, those who already screened, already quarantined, probably 2 weeks already. But those is still undergoing the screening, testing. So you cannot test everyone, 11,000 in one day. So you have to stretch it out in terms of 2 weeks or even 3 weeks. So the process is ongoing. Yeah, thank you. So my question is focused on something is about in Tianjin, China has determined that frozen meat imported into China by the container from North America pandemic area carries coronavirus and causes a breakout in Tianjin days ago. WHO experts may come to China for investigations soon. It analyzed that the earliest outbreak in Wuhan may also be the same situation. So Malaysia now is strictly controlling border for personnel coming in and out. Whether will strengthen the screening checking of containerized frozen food for the
pandemic containment. All right, thank you very much. We did read the report as well. So, but most important is we look into the verification whether, they detected the virus in the frozen meat, for example, virus been detected. Whether the virus there's actually transmission in the human. So this is number one. And although the reports have been there, we are waiting for WHO verification. So WHO, the whole team will be in China to look into it. So once we get the report, then probably we will look into it. Nonetheless, we are cautious about it, and then make sure that in our meat import of the meat. So we also look into the details to avoid if there's any infection. So far, there's no infection whatsoever coming from the frozen meat. But documentation, yes, maybe they found in fish, in meat, there's actually the virus. But the question is whether it infects the human or not. So this is the challenge that we have. And we also know that the virus continues to mutate. So different country, probably different strain, and then they start to mutate. So again, this is some the challenges that we have to identify the virus. That's the reason why we also need to do some clinical locally to see the vaccine, for example, and the virus strain in our country. Maybe whether the report is almost the same or there's actually any new findings. So it's an ongoing study. But we take note about the frozen meat. But as far as we are concerned, to date, there's no infection to the human. Again, unless there's verification and the new reports coming up to substantiate the spread of from the frozen meat to the human. Okay, kalau tak ada lagi soalan, sekali lagi saya ingin memperingatkan diri saya dan juga orang ramai untuk patuh kepada SOP. Kalau kita tak ada urusan penting, pastikan kita duduk di rumah. Kalau kita terpaksa ada keluar dari rumah kerana urusan penting, pastikan kita patuh pada SOP, pakai pelitup muka, penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter dan kerap mencuci tangan dengan air dan sabun. Dan kita perlu jaga kita jaga keluarga kita jaga masyarakat dan negara kita. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih.